Saya tak pasti bahasa saya Gen Z macam YB Roziah ke tidak lah. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam reformasi. Uh, saudara Rafizi, kepada Tok Min, barisan kepimpinan, uh, tuan rumah Saudara Akmal yang senasib dengan saya, mantan ketua cabang. Uh, semua hadirin hadirat, perwakilan-perwakilan, orang ramai yang datang ke program Hiruk yang terakhir pada malam ini. Sebenarnya ramai ya di luar sana. Termasuk penjawat-penjawat awam di dalam kementerian saya bila saya pergi siang masuk office dia kata semalam kami tengok hirup. Mereka ikuti. Saya jumpa dengan orang daripada parti-parti sahabat. Mereka pun tengah tengok dan perhati hirup. Jadi bagi saya yang positif ialah orang melihat dengan dekat. Bila sampai pemilihan parti saudara-saudara, ini perkara rukun kita tahu eh mana-mana organisasi kalau kita dalam persatuan penduduk, kita jatang kuasa surau memang akan lalui proses pemilihan. Dan dalam proses pemilihan ia adalah peluang untuk anggota menilai tawaran, pandangan, visi yang dikemukakan oleh calon-calon yang bertanding. Cuma yang kita harapkan ialah supaya perkara ini berlaku dengan sehat. Dan kita kena sedar bahawa dalam pemilihan parti, pemilihan parti ini cara ataupun jalan untuk kita pastikan kita menang pilihan raya. Tak guna kita menang pemilihan parti, tetapi kesan dia kita kalah pilihan raya. Betul atau tidak? Sebab itu tadi kita ditunjuk peta negeri Johor tadi oleh saudara Akmal. Memang 2022 waktu itu kita berada dalam keadaan yang mencabar. Kita tinggal satu don sahaja di negeri Johor. Tetapi selepas pemilihan parti dengan saudara Rafizi menjadi pengarah pilihan raya, kita bangkit semula tujuh kerusi parlimen. Negeri Johor menghasilkan kursi parlimen paling banyak bagi parti keadilan di seluruh negara. Eh, suatu ketika dulu orang kata Johor ni tempat amno paling kuat di dunia. Ha, tapi kat 2022 kita telah buktikan parti kita mampu bangkit di sini. Sebab itu bagi saya, saudara-saudara, kita kena sedar dan maklum. Kalau pada waktu parti kita susah, pada waktu ketika Datuk Seri Azmin memegang tampuk kuasa dalam parti pada waktu itu. Saya, Saudara Rafizi, kami semua berada dalam biro politik. Kak Wan ditekan. Nak bentuk Pakatan Harapan tu cukup susah untuk kita nak berpisah daripada PAS. Tetapi Saudara Rafizi, apa yang dia buat? Dia telah membuat invoke. Dia turun ke kawasan-kawasan kerusi-kerusi -kawasan marginal di seluruh negara sehinggakan ia menyumbang kepada kemenangan kita pada tahun 2018. Pada masa yang sama, pendedahan yang beliau buat skandal demi skandal, pada waktu itu skandal kerajaan, ia juga telah membina gelombang rakyat jadi sekarang saudara-saudara kalau kita nak kata bahawa kita tak suka sebab saudara Rafizi apa yang dia cakap pedas apa yang dia cakap ni kita rasa terancam maka kita seolah-olah lupa bahawa kita sebelum ini telah mengharapkan kepedasan ini untuk memenangkan kita. Jadi saudara-saudara yang saya mati sekalian bagi saya dalam pemilihan ini kita nak pastikan kita ada barisan yang terbaik. Sekarang kita berada di puncak kuasa, iaitu tema hirup. Tetapi kita kena ingat bagaimana kita bina parti ini ada otai-otai reformasi. Bagaimana kita telah bina parti ini ketika kita tidak ada apa-apa. Waktu itu kita masuk bertanding, kita tak ada mimpi nak menang pun. Saya ingat saya berkempen untuk Akmal. Saya mula-mula ingat marginal seat. Sekali dia kata, oh Syarif Samad menang kat sini lebih kurang 10 ribu majoriti sebelum tu. Saya pun senyaplah. Saya tak nak cakap takut putus semangat kat dia. Terus saya kata, tak ada harapan ni. Kan? Tapi kita masuk bertanding pada waktu itu sebab kita percayakan parti ini. Kalau kita nak menang, kita akan masuk parti lain. Tetapi kita memilih untuk berada dalam keadilan kerana kita percaya tentang idealisme reformasi. Jadi penting untuk sekarang kita tak hilang idealisme ini sebab rakyat di luar memerhatikan kita. Mereka tidak mahu keadilan sama saja seperti parti-parti yang lain. Mereka meletak standard yang lebih tinggi kepada keadilan kerana kita janjikan sesuatu yang berbeza. Pengundi-pengundi keadilan bukan pengundi-pengundi totok yang biasa macam parti-parti lain. Pengundi keadilan ni pengundi yang berfikir, pengundi yang kritis. Ya? Sebab itu saya pun penuh dalam WhatsApp saya dapat macam-macam pasal soal pemilihan. Minta maaf kalau tak jawab satu persatu sebab banyak sangat. Tapi itulah ya bagi saya ini amanah yang ada pada tuan-tuan dan puan-puan. Ini ialah hiruk yang terakhir. Lepas ini kami akan datang balik ke Johor untuk kongres. Dan kita berharap bahawa proses ini dapat berjalan dengan baik. Dan kita kena sedar bahawa pemilihan ini di tangan lebih kurang 30,000 perwakilan pastikan anda semak bahawa anda boleh dan berhak untuk mengundi dan tahu ya walaupun sebagai contoh ya sebagai contoh kalau di Johor Bahru anda perwakilan lawan kepada Akmal anda tetap ada undi dan anda bebas untuk mengundi sesiapa pun undi itu ialah hak anda ialah milik anda sebagai perwakilan orang boleh call tengah malam Oh, kita seronoklah dapat call tengah malam. Berkempen dan sebagainya, tetapi akhirnya keputusan itu keputusan kita. Undi itu rahsia saudara-saudara. Jadi saya harap kita gunakan kuasa tersebut, jangan kita jual Undi kita dengan begitu murah kerana kita tahu inilah yang akan tentukan masa depan parti kita. Saya percaya bahawa undi ini ataupun pemilihan ini saya tidak meni, saya bukan nak menidakkan YB Nurul Izah. Saya Saudagar Rafizi Nurul Izah dua-dua merupakan sahabat saya daripada awal saya dalam parti. Lebih daripada 20 tahun. Tetapi buat masa ini saya merasakan gandingan terbaik Bersama dengan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ialah saudara Rafizi Ramli. Inilah gandengan yang kita perlukan. Sebab gandengan inilah pada 2022 ketika parti berada pada tahap paling rendah telah berjaya membawa kita menang dan meletakkan Datuk Seri Anwar sebagai Perdana Menteri. Jadi saya rasa inilah gandengan yang kita nak kekalkan. Sebab kita nak pastikan masuk PRU16 kita dapat terus menang pilihan raya bukan mudah ya dan insya-Allah ya dengan Tok Min di Negeri Sembilan kami yang juga telah diberi amanah dalam kabinet dan sebagainya kita akan terus bekerja keras sekiranya diberi amanah tersebut untuk kita pastikan kemenangan bukan semata-mata untuk jawatan atau kuasa tetapi supaya agenda reformasi yang kita janjikan kepada rakyat akan dapat terlaksana. Jadi insyaAllah ya, kuasa mengundi ini ada di tangan anda. Gunakan sebaik mungkin untuk pastikan kemenangan kepada saudara Rafizi dan kemenangan kepada semua calon-calon yang ada pada hari ini termasuk saya calon nombor tujuh untuk naik presiden pada pemilihan dalam Kongres Keadilan di Johor nanti. Terima kasih.